Hey guys, Assalamualaikum. Okay, welcome to the greatest show, iaitu segmen unboxing. Okay, hari ni kita nak unbox apa? Okay, hari ni kita ada Oppo Enco Q1. Alright guys, so Oppo Enco Q1 ni adalah wireless noise cancelling headphone, okay? So dia punya headphone ni bukan jenis kalau korang comparekan macam Samsung Galaxy Buds, dia ada macam seketol je. Tapi dia macam ada macam yang korang boleh sangkut kat leher. Lepas tu dia ada kabel terus ke korang punya earphone. So dia punya feature yang ada pada Oppo Enco Q1 ni, dia ada hybrid ANC teknologi. Lepas tu dia ada sensor sound performance yang dia punya driver adalah sebesar 11.8mm. Lepas tu kita ada long battery life. Dan apa yang aku dapat tahu, dia punya battery life dia dapat bertahan sehingga 15 jam dengan ANC on sekali dia punya feature tu. Okay, dan yang last kali kita ada high level comfort. Maksudnya dia punya build quality dia memang amat selesa lah, yang Oppo sendiri claim. Lepas tu dia punya spek, kita ada kat sini dia punya driver, macam aku cakap tadi, 11.8mm. Lepas tu kita ada dia menyokong Bluetooth 5.0. Dan dia punya bateri adalah sebesar 160 mAh. Okay, so aku rasa tanpa buang masa lagi, aku rasa dia punya kotak pun macam ada galu-galu ni. So aku rasa tak penting pun, dan aku rasa kita buat terus lah unboxing, okay? Macam mana nak buka ni? Tarik ya? Okay, macam ni lah. Nice, dia punya packaging memang kemas. So color yang pada tangan aku ni ada color hitam. Dan sebenarnya dia ada 3 color tau, warna orange dengan color putih. Tapi yang review yang Wiser dapat kali ni adalah color hitam. Okay, so ada apa lagi dalam kotak ni? Kita tengok dulu. Okay, yang ini adalah kita punya, okay, go, semua keluar. Okay, yang ini adalah kabel dia punya tempat charge, dengan dia bagi sekali aku rasa manual book ni. Okay, manual book dengan kabel Type A ke Type C. Nice. So maknanya korang nak charge benda ni, dia menggunakan Type C. Senang lah sebab sekarang semua phone pun pakai Type C kan. So nice Oppo. Dan dia punya earbud dia bagi banyak. Dia bagi 6. Kita ada large, kita ada medium dengan small dia punya size. So ikutlah korang punya ear canal kan, korang punya size telinga tu, korang selesa pakai yang mana. Okay, Panadol. Panadol. Tapi nice lah, packaging dia kemas. Tak ada macam berterabur dia susun dalam kotak kan. Okay, that's it. Itu je. Alright, so ini dia guys, kita punya Oppo Enco Q1. Wah, aku ingat keras tau, tapi lembut dia sebenarnya. So cara nak pakai dia sebenarnya macam ni lah. Korang letak je dekat korang punya leher. Lepas tu terus sumbat dalam telinga. Okay, first impression aku boleh pakai. Yes, betul, selesa, lembut. Material dia macam rubber, getah. So, aku nak try dulu. Adakah kalau aku gerak-gerak benda ni jatuh? Okay, 3, 2, 1 and go. Aduh, itu kalau aku gerak kasar dia jatuh lah. Mungkin sebab earbud dia besar, tapi dia jatuh pun dia still sangkut dekat korang punya ni. Ni dia punya special lah, ada kat sini kan. Sekali lagi. Kalau korang macam jogging kan, Boxing. aku rasa dia still kan. Tapi kalau korang betul-betul buat gerak yang betul-betul kasar, memang jatuh lah. So lagi dia punya feature dia kat sini, dia ada magnet tau. Yes. So maksud dia tak adalah yang tangle-tangle kan, takkan boleh belit. So dia akan lekat kat sini lah. So ini dia, material dia getah, memang lembut. Memang boleh fleksibel, korang boleh turn macam mana pun. Sebab dia ada memory foam. So kalau korang pusing macam mana pun, dia akan kembali pada tempat asal lah. Okay, so dekat sini button dia. Okay, nampak button dia? Ini button switch on yang korang boleh tekankan. Dia ada mode kalau korang nak pairing, korang kena tekan dalam 4 saat. Korang kena tekan 4 saat, so dia akan switch on dengan pairing. Dan ini adalah dia punya volume button, volume up dengan volume down. Dan korang juga boleh tukar sebagai track, korang boleh tukar lagu. Dan ini adalah button untuk ANC. Kalau korang nak turn on kan ANC ni, korang on kan. Dan kalau korang tekan selama 5 saat, dia akan ada mode, iaitu gaming mode, cinema mode dengan music mode. So maksud dia benda ni sesuai sangat untuk korang nak jogging ke, main game ke, dengan nak tengok movie menggunakan Oppo Enco Q1. Okay, sekarang ni aku nak try macam mana nak pairing dia. The best thing, kalau korang beli Oppo Enco Q1 ni, kalau korang ada smartphone daripada Oppo, dia akan ada quick, dia akan pairkan cara pantas lah. Okay, let's say aku onkan Bluetooth dulu. Aku on Bluetooth dulu, nampak? Aku on Bluetooth dulu, Bluetooth. Okay. Okay, nampak? Dia akan keluar pop-up untuk connect ke Echo One. Dan kalau aku connect, dan sekarang korang dah boleh enjoy tengok movie ke, main game ke dengan
Enco Q1 ni. Dan untuk macam Android lain, kalau korang guna Xiaomi ke, dia still boleh connect. Dia cuma tak selaju kalau korang menggunakan device Oppo lah. Yang best dia, tak perlu install apa-apa app. Everything semua dalam ni. Everything semua dalam ni. Tak perlu guna. Kalau macam aku beli Samsung Galaxy Bud tu, aku kena install Samsung Wearable. Tapi untuk Oppo ni, no need. Plug and play. That's it. So kat sini juga dia ada paparkan berapa bateri yang tinggal. So sekarang ni dalam bateri ni dia ada 60%. So senang lah. Korang boleh monitor bateri korang tinggal berapa dekat korang punya wireless Oppo Enco Q1. Susahnya nak sebut benda ni. Okay. So sekarang aku nak dengar kualiti dia. Aku ni bukanlah audiophile sangat, tapi boleh lah sikit-sikit aku nak dengar macam mana dia punya bass, okay, flat ke tak. Dan sekarang ni aku buka YouTube lah. Okay, ni sekarang ni aku dengar tanpa aku onkan ANC dia. So overall aku boleh cakapkan, aku sebenarnya ada juga tengok review online. Cuma betul lah orang cakap dia punya bass dia agak flat sikit lah. Dia tak betul-betul dia boost dia punya bass tu. Okay, aku nak try dia punya ANC dia. ANC dia ni sebab kau bayangkan, kita sekarang dah ada earbud yang terus in-ear tau. So in-ear pun aku rasa dah boleh tak dengar sekeliling. Kalau dia guna in-ear, tambah lagi ada ANC, aku rasa memang takkan dengar kot semua ni. Kau akan on dulu ANC dia. Aku tak dengar kau cakap apa. Hello. Dengar tapi halus je. Hello. Aku rasa ANC dia okey ke ah. Dia kalau orang jerit betul-betul akan dengar ah. Cuma sekeliling kau bila aku on dia macam siup. Hilang tu weh. Hilang. Dia akan terus bunyi lagu apa yang korang dengar. So aku rasa benda ni, ANC ni kalau korang naik public transport tu okey kot. Kalau korang bawa kereta, aku rasa berbahaya lah benda ni kalau on kan. Memang korang takkan dengar sekeliling. Kecuali benda tu memang betul-betul bising. Yes, memang akan ada macam sikit-sikit sound yang akan masuk lah kat sini. Pixel boleh connect? Yes, boleh. Okey, aku akan tunjuk contoh, okey. Aku akan disconnect kan pada Oppo Reno 2 dulu. Apa yang aku baca dekat website Oppo tu, dia macam untuk pair yang laju, of course lah device Oppo kan. Tapi ada certain device yang memang tak comparable langsung. Tapi kat phone aku Pixel sekarang ni, dia tak keluar apa-apa langsung sekarang ni bila aku turn on kan. Adakah ini gagal guys? So tadi kita dah tengok, memang Google Pixel memang tak boleh connect langsung. Aku rasa kau tak nak try kau punya iPhone tak? Kita try, kita connect gunakan iPhone pula. Android lain tak boleh, kita akan try iPhone lah, okay? Connect. So maksud dia dekat iPhone boleh, dekat Android lain tak boleh. Aduh, Pixel, kenapa ni? Okay, harga dia sebenarnya RM599. Aku rasa mahal gila tu. Mahal gila tu. Untuk harga 600 korang akan dapat ni. Okay, dan overall aku rasa dia punya bass pun tak kick sangat, agak flat. Tapi dia punya vocal, dia punya clarity tu aku rasa memang clear lah. Tambah pula ada ANC. Tapi ANC ni aku rasa yang mostly yang pioneer bagi aku adalah Sony lah. So Oppo tu nice, dia ada macam berani kan untuk keluarkan satu lagi produk wireless earphone ANC. Tapi nice try Oppo, nice try. Walaupun tak comparable lagi kat phone lain, memang tak boleh connect langsung. So aku dah tunjuk kat korang ni memang tak boleh connect langsung. Tapi aku rasa untuk harga 600 tu untuk startup, untuk hook user, agak mahal lah. Tapi kalau korang beli Oppo Reno tu masa dia launching 15 Oktober lah, korang dapat benda ni free tau. Banyak kat free gift yang Oppo bagi. Tapi kalau korang nak beli as a macam orang panggil apa, ala carte kan, ala carte 600, korang kena spend 600. Itu je lah kot segmen unboxing kali ni. Aku rasa for sure agak boring sikit tentang Oppo Enco Q1 ni. So guys, itu dia. Kita ada Oppo Enco Q1 yang kalau korang macam berminat ke kan, nak boleh beli 600, korang kena spend benda ni. So macam biasa guys, aku akan jumpa korang untuk video yang akan datang.